Der Markt. Pasar. Pasar. Der Supermarkt. Pasaraya. Pasaraya. Die Apotheke. Farmasi. Farmasi. Das Möbelhaus. Kedai Perabot. Kedai Perabot. Das Einkaufszentrum. Pusat membeli belah. Pusat membeli belah. Der Fischmarkt. Pasar ikan. Pasar ikan. Die Buchhandlung. Kedai buku. Kedai buku. Die Tierhandlung. Kedai haiwan. Kedai haiwan. Die Bar. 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 Das Restaurant. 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 Die Rechnung. Bill. Bill. Die Kasse. Mesin daftar tunai. Mesin daftar tunai. Der Korb. Bakul. Bakul. Der Einkaufswagen. Troli membeli belah. Troli membeli belah. Der Barcode. Code bar. Code bar. Der Einkaufskorb. Bakul membeli belah. Bakul membeli belah. Die Garantie. Waranti. Waranti. Die Zahnbürste. Berus gigi. Berus gigi. Die Zahnpasta. Ubat gigi. Ubat gigi. Der Kamm. Sikat. Sikat. Das Shampoo. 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 Die Sonnencreme. Creme pelindung matahari. Creme pelindung matahari. Der Nassrasierer. Pisau cukur. Pisau cukur. Das Kondom. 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 Das Duschgel. Gel mandian. Gel mandian. Der Lippenbalsam. Balsam bibir. Balsam bibir. Das Parfum. Minyak wangi. Minyak wangi. Die Slip-Einlage. Pelapik seluar dalam. Pelapik seluar dalam. Der Lippenstift. Ginchu. Ginchu.